Beda tayo, be. Gulay mo. Beto, ano po doon da? Tadi pala po anda. Anda pa, anda po. Kasweet nila. Kaya naman ye. Sige po. Oh, starring kaya naman ka. Kawai kawai. Kawai kawai kayo sa kutsara. Ayo nung. Nana. Hmm. Gira lah, gira lah. Gira, gira, gira. Gira di kau. Mana tu? Lah, isi kok nak isi kok? Hah? Tolong sebab muka ni sakit. Kayak kayak turun begitu nak sakit tahun ini.